Give you my heart. Okay guys, hari ni aku nak tunjuk barang-barang yang aku telah beri. Beri pula ada. Yang aku telah beli. Ya, cantik guys. Ini kalau tak kenal ni, tak payah main motor dah. Ini nanti apa ni? Ini handle. Bukan tongkat ada Z ya, ini handle untuk model GBO ataupun sewaktu dengannya. Okay, next. Oh. Wow. Oh, ini stand kaki. Nah, tengok. Original bukan ori Jepun mah. Enggak ada pintis dong. Ini pula swing arm dream. Ada panggil swing arm mimpi. Yes. Bukan original tapi boleh pakai. Okay, next. Oh, dia main baling guys. Spring clutch daripada jenama King untuk model GBO J. Okay, next. Oh, dia main campak guys. Regulator, bukan fuel regulator ya, bukan untuk Isuzu ya. Ini untuk, ya tengok tu, apa tu? Yeah. Okay, next. Oh, dia terbang lagi guys. CDI daripada Cozy. Ya, untuk model EX5, Honda Cut ke apa, sama. Okay, next. Brand apa ni? Ini bateri ni jenama Supido. Bukan Sudoku ataupun Sudoku. Ya, Supido. Okay. Okay, ada manual. Kau tak boleh campak. Ini bateri ya. Attention. The battery is ready for instant use. Okay, bla bla. Okay. Next. Okay. Original. Throttle grip jenama Honda. Entahlah ori ke tak. Pegang dia lembut macam doodle. Wow. Okay, next. Okay, ini perlu pakai ori guys untuk lembutkan kaki. Bukan untuk lembutkan kaki. Dia macam terasa macam urut-urut. Gitu. Original ya untuk Honda. Oh, Thailand mari mah. Next. Terbang. Oh yeah. Tak apa guys. Okay. Ini bukan sober ya guys. Ini sekejap. Okay ni guys. Tak nak jatuh guys. Ini orang panggil kalau kat Kelantan panggil spring perangi. Gitu. Okay, next. Terbang. Wow. Jatuh guys. Nanti apa ni? What is this? Segi 5. Yes, segi 5 guys. Segi 5. Berapa biji? 2 biji. Okay, next. Terbang. Tak payah terbang lah, bahaya. Berantai daripada jenama Fire 415 Gold. Oink kau. Okay, dan juga sprocket hadapan saiz 15 tik. Next. Daripada SWA. Pakai SWA ni. Ini apa ini? Ignition coil. Dia netah. Payah pula nanti ni. Ya, ini coil plug lah. Tak kena coil plug. Budak natang ni. Apa kayak ni? Bearing. Steering bearing bearing tengkuk. Tengkuk orang tak ada bearing ya. Okey, ini regulator socket untuk dream.
brake hard kepada tetap. Jenama api. Model keris. Untuk pakai kat 80. Okay, next. Sini mai dekat datang. Wow. Wait, terbalik pula guys. Side mirror. Specially for macam tu guys. Side mirror model petak guys. Okey, seterusnya. Oh, wow. Adakah ini barang rare? Kita lihat guys. Plastik guys. Nampak tak guys? Stanley guys. Bukan kelingking guys. Oh, okey, ni apa nama dah? Stand ni. Okey. Skru kulit enjin. Skru body satu set. Last but not least. Sena capang untuk sena hadapan. Okey, sekian saja barang untuk di review hari ini. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe guys.